lagi dengan Mak Ekoy. Hari ini kita mau mukbang. Banyak saya cakap sama dia, tak bawa pergi kedai lain, tak buat tu buat. Faham tak? Banyak. Ya kan? Walaupun dia nampak macam kecil gitu. Ya. Ini 7 ringgit. Bukan, ini kecil ni. Bukan lebih besar. Use your spoon. You want the balls, you want the what? Use your spoon. You want the soup? Use your spoon. Iya, manis-manis. Nak try tak? Okay, Amar. Okey rasanya. Pedas. Iyalah, dua itu awak letak tahu. Gila. No, ini yang pedas ni. Friend, mama lagi dulu ya. Bye bye.